Okey, sahabat-sahabat ni minta tanya sekian tadi ada seorang muslimat yang bertanya ustazah bagaimana nak didik uh, anak uh, 6 hingga 8 tahun untuk solat subuh. Masya-Allah, saya jawab ringkas, sahabat-sahabat, um, sebelum tidur kan kita jumpa dengan anak-anak wajib tidur. Sebelum tidur jumpa sekejap ke 10 sebelum nak tidur tu kan. Lepas dia main, lepas dia baca buku, mungkin lepas tengok TV ke apa, jumpa sekejap. Kumpul suami, isteri, ibu ayah dengan anak-anak. Kalau ayah tak nak bekerjasama, tak nak layan, kita ajak kumpul. Bang, jom bang kumpul dengan anak ajak. Anak, suami tak nak layan. Ajak anak-anak masuk bilik sekejap. Suami yang tengah rehat semua tu, buat dekat tepi dia. Macam tu lah kaedahnya kan ikut terpulang kebijaksanaan masing-masing lah Masya Allah kumpul sekejap dengan anak lepas tu buat apa tuan-puan sekalian itu adalah sunnah Nabi Nabi tak tinggalkan Aisyah cerita Rasulullah setiap kali nak tidur so buat apa Rasul akan merapatkan kedua tangan maksudnya dalam bentuk doa rapatkan kedua tangan ini hadis Nabi yang sahih dalam kitab Dua Salih nanti kita akan belajar bab adab tidur Nabi buat apa sebelum tidur Nabi rapatkan kedua tangan kemudian Nabi buat apa Nabi akan baca Nabi akan baca tiga kul. Nabi akan baca tiga kul. Subhanallah. Tiga kali Nabi baca. Kul wallah, kul a'udzu bi falaq, kul a'udzu nas. Selesai baca, Nabi pun akan meniupkan dan Nabi akan sapu seluruh tubuh. Nabi akan sapu seluruh tubuh, tuan-tuan sekalian. Seluruh so, tubuh akan disapu. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, masya-Allah. Kita tambahlah Al-Fatihah ayat kursi tambah. Al-Fatihah ayat kursi. Al-Muq kita dah baca lepas maghrib Pak Isya kan. Al-Fatihah ayat kursi lepas tu baca tiga kul tu. Lepas tu sapu. Nabi SAW dijamin syurga, dijamin selamat daripada pina dijamin selamat daripada bisikan syaitan. Nabi beramal istiqamah setiap malam sebelum tidur. Kita siapa? Terlalu banyak dosa, tak ada jaminan syurga, tak ada jamin selamat api neraka. Nak sangat syurga, kita nak usul khatimah. Kita ada impian yang besar. Tapi takkanlah 10 minit, tak sampai 10 minit. Kalau kita buat lima minit lebih kurang. Tak sampai lima minit lah. Lima minit tapi satu amalan yang sangat besar, yang sangat hebat. Itu belum dijelaskan. Kelebihan baca Qul Wallah tiga kali menyamai satu 3 Al-Quran. Kelebihan baca Al-Mu'awizatain. Al-Mu'awizatain. Al-Mu'awizatain tu sahabat-sahabat dua surah tu. Nabi bersabda, tidak ada surah perlindungan yang lebih baik yang telah turun kepadaku. Melainkan dua surah ini. Barang siapa yang berlindung dengannya maka dia mendapat perlindungan daripada Allah. Masa turun dua surah ni, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu binnas, Nabi sebut telah turun kepada ku dua surah. Dalam tafsir Ibnu Katsir ada. Tapi saya dah bawa ke pejabat, jadi saya tak dapat buka. Dalam tafsir Ibnu Katsir ada tafsir Ibnu Katsir yang usilah muka Umar ni. Tak ada. Saya bawa semua kat pejabat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barangsiapa yang membaca, Nabi kata bila turun tu telah turun kepada ku dua surah perlindungan yang tidak ada tara, tidak ada tidak ada mana-mana surah yang menyamai dua surah perlindungan ini. Surah apa? Al-Muawwizatain, iaitu dua surah perlindungan. Kul a'um, katakanlah aku berlindung. Kul a'udzu um birabbin nas daripada Tuhan pemilik ataupun pentadbir manusia, Tuhan manusia. Surah pertama, surah yang kedua kul a'udzu um birabbil falak, katakanlah aku berlindung daripada Tuhan yang mengawasai waktu subuh. Subhanallah. Berapa sekalian? Masya Allah. Insya Allah ada sekali lain kali saya akan detailkan tentang uh, maksud kelebihan dan beramal dengan bagaimana nak beramal dengan Al-Mu'awizatain. Cuma bayangkan tuan puan sekalian. Sebelum tidur kita mohon daripada Allah kita ulang tiga kali Kul uh, kulhu Allah menyamai satu Al-Quran. Kemudian kita mohon perlindungan dan semua yang kita perlukan yang kita takut Corona virus ke, takut syaitan ke, takut manusia yang jahat ke, manusia dengki ke, semua ada dalam dua surah tersebut. Bayangkan surah Al-Falaq, Kul a'udzu birabbin nas, Kul a'udzu birabbil falaq min ma khalaq daripada kejahatan semua makhluk yang diciptakan. Corona virus juga makhluk. Al uh, min mi eh min sharima khalaq wa min sharigasikin idza waqab wa min sharinafasati fil unqad wa min sharhatidzin idza hasad Allahu akbar Semua ada dalam tu. kejahatan malam apabila telah gelap gelita kejahatan sihir akan wanita yang meniupkan sihir walaupun sihir tu dah buat tuju kepada kita dah tuan-puan sekalian sihir tu dah sebut nama kita gambar kita dah tapi kalau kita beramal dengan surah ini insya-Allah selamat dan kita mohon perlindungan dan kedengkian orang yang melakukan kedengkian tuan-tuan sekalian sebab apa dalam surah ini sampai kita sebut tentang orang dengki sebab keburukan dan kejahatan orang yang dengki dan apabila dia melakukan kedengkian orang dengki saja ya memang kita dah susah hati tapi bila dia dengki dan dia melakukan kedengkian, dia boleh buat fitnah dia boleh burukkan kita dia boleh buat sihir dia boleh pecah belahkan keluarga dengan anak-anak, dengan kawan-kawan. Tuan Puan dia mati Allah sekalian. Dan kebanyakan masalah-masalah hubungan bermula daripada kedengkian. Sama ada di pejabat, dengan bos, adik-beradik, dengan ibu ayah, dengan siapa-siapa, suami isi, dengan anak-anak dan sebagainya. Masya Allah. Kadang-kadang kalau kita tengok ada orang didik anak dengan baik kemudian berjaya, kalau kita mengambil kebaikan dia lalu kita beramal, okey alhamdulillah. Tapi ada orang kerana dia dengki melihat anak orang lain berjaya, dia bukan inspirasi, dia bukan semangat, dia bukan motivasi, tapi lebih kepada dengki. Dia jadikan anak dia sebagai bahan untuk dia balas kedengkian. Dia paksa anak, dia buat begitu, dia buat begini, train anak ni supaya dia boleh jadi lebih baik daripada orang tu, akhirnya dia mempergunakan anak tersebut. Tapi berbeza dengan orang yang bermotivasi, orang yang ambil pengajaran, ambil semangat. Lepas tu dia akan buat juga yang terbaik tapi dalam tu sama dia tidak memaksa anak. Kan? Paksa anak benda baik, paksa tapi dengan cara yang baik. Okey, tuan puan sekalian. Sebab dengki ni boleh merosakkan diri kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan sesungguhnya kedengkian itu boleh merosakkan amal baik seperti mana, dengki ni bahaya sangat Hasad dengki Seperti mana uh, api membakar kayu api Sampai begitu sekali Masya Allah, untuk anak-anak 6 hingga 8 tahun Sebelum tidur wajib Bukan Ini semua kami buat begini Bukan anak-anak 6-8 tahun Yang umur 15 tahun pun wajib Berkumpul semua, baca semua tadi tu Sapu suruh tubuh Lepas tu sama-samalah pasal niat Baca doa tidur Kita sama-sama doa pasal niat Bangun awal pagi besok Bangun awal pagi besok kita nak solat sunat. Lepas tu kita nak solat subuh kan. Sama-sama lah pasal niat sebelum tidur. Lepas tu kita tidur kan. Masya Allah. Insya Allah. Insya Allah subhanallah. Pertama kita dah belajar. Kalau kita tak terkejut sekalipun. Mudah-mudahan tetap dapat pahala sebab dah niat dah ni. Dah niat nak bangun tahajud. Niat dah ni. Tiba-tiba bangun-bangun enam setengah. Ada asbab-asbab letih sangat ke apa. Kurang-kurangnya kita dah dapat pahala. Itu hadir Nabi yang kita dah belajar yang lepas. Bab niat, barang siapa yang berniat melakukan suatu kebaikan telah dicatat baginya pahala. Dan apabila dia melakukan, dia digandakan sepuluh kali ganda sehingga tujuh ratus kali ganda. Dan sehingga sangat banyak, tuan puan sangat banyak. Jadi, sebab itu pentingnya pasal niat. Okey, niat bangun. Esok kita sama-sama ya, niat. Niat apa? Ya Allah, nak bangun awal, nak tahajud, Ya Allah, nak solat subuh. Tuan puan sekalian, kalau kita buatlah setiap malam, anak umur enam tahun... 7 tahun 8 tahun automatik akan bangun. Lepas tu bila kejutkan anak pagi bagi salam dulu Assalamualaikum. Assalamualaikum, masya-Allah. Alhamdulillah, uh, setakat inilah anak ya yeah, saya bukan nak bandingkan dengan anak orang lain. Anak kami pun ada masalah tapi anak umur 6 tahun, 7 tahun tu uh, 8 tahun tak ada anak-anak besar tak ada kesukaranlah untuk bangun subuh tu. Tapi benda ni kena istiqamah. Sebelum tidur sangat penting. Sebelum tidur akan menentukan bagaimana kita bangun. Sebelum tidur akan mempengaruhi bagaimana kita bangun. Jadi sangat penting kita design bagaimana tidur kita untuk design bagaimana kita bangun. Dan bagaimana kita bangun pagi sangatlah mempengaruhi satu hari kita sampai tidur. Tidur kita sangat mempengaruhi bagaimana kita bangun dan bangun kita pula mempengaruhi seharian pula. Subhanallah. Sebab itu sangat penting mulakan hari dengan baca maksurat. Sebab dalam maksurat tu ada terkandung semua doa yang diajarkan Rasulullah yang perlu kita baca pada waktu pagi. Lepas tu baca pula petang sebab ia terkandung susunan doa-doa daripada Nabi yang kita disarankan baca pada waktu petang. MasyaAllah.